Okay, Assalamualaikum warahmatullahi dan selamat pagi Terima kasih kepada timbalan yang dipertua Objektif utama pindaan rang undang-undang audit 2024 dalam fasa 2 untuk memperluas bidang ketua audit negara Adakah selama ini bidang tugas memeriksa, menyiasat dan mengaudit akaun badan-badan tertentu masih terhalang dan bermasalah? Apakah maksud audit mengikut uang awam dari segi sumber dan jumlahnya yang akan membolehkan ketua audit negara mengambil fungsi untuk melaksanakan audit? Adakah perluasan audit akan dilaksanakan kepada NGO yang berdaftar atas dasar kebajikan dan mendapat sumbangan sukarela daripada orang ramai? Apakah kriteria NGO yang akan terlibat dalam audit ini? Dalam sesi libat urus RUU bersama Ketua Audit Negara sebelum ini, NGO disebut turut terlibat dengan pindaan sedangkan dalam dokumen bertulis yang diedarkan kepada Ahli Parlimen tiada dinyatakan tentang NGO. Adakah juga audit melibatkan semua parti politik di mana sebahagian keuangan melalui yuran dan sumbangan ahli parti? Apakah rasional audit dijalankan? Apakah yang dimaksudkan dengan audit badan-badan lain? Adakah melibatkan badan-badan berkanun termasuk Felda, Fekra, Tabung Haji, Kedule SP dan lain-lain dan adakah semua syarikat yang berdaftar di bawah Akta Syarikat 2016 terlibat untuk diaudit walaupun statusnya syarikat sendirian berhad? Apakah dengan luasnya bidang kuasa yang diberikan kepada ketua audit negara nanti akan dapat mengatasi semua masalah seperti penipuan maklumat dan data daripada pihak pengurusan tertentu. Mengesahkan data perakaunan tidak palsu yang sebenarnya maklumat itu benar. Masalah pihak pengurusan menyembunyikan kesalahan yang berlaku ataupun penyelewengan. Berapakah jumlah badan-badan lain dan syarikat-syarikat yang terlibat bila akta ini dikuat kuasa atas dasar kepentingan awam? Berapakah unjuran sumber manusia yang digunakan untuk melaksanakan audit kepada badan-badan yang terlibat seluruh negara dengan peluasan kuasa audit apabila akta ini diluluskan? Temulah mengingatkan kuasa pengauditan mestilah dilakukan dengan profesional dan penuh integriti. Janganlah kuasa audit yang ada digunakan untuk menyelongkar dan menggeledah pihak tertentu sahaja sehingga menimbulkan isu yang lain dan hilang fokus tujuan audit dijalankan. Apakah dengan lulusnya pindaan undang-undang audit 2024 ini ianya boleh diguna pakai untuk mengaudit perjalanan pengurusan keuangan terdahulu atau sebelum ini bagi semua badan dan syarikat yang terlibat. Pada prinsip ketiga pindaan ini mewujudkan suatu peruntukan baharu mengenai kuasa audit Ketua Audit Negara untuk mengeluarkan apa-apa garis panduan. Garis panduan yang sangat umum ini menjadi tanda tanya. Adakah ianya adalah kuasa penuh dan boleh berubah menurut budi bicara Ketua Audit Negara? Apakah SOP untuk melaksanakan garis panduan ini? Adakah ianya boleh dipengaruhi oleh sentimen, ketidakadilan dan penyalahgunaan kuasa? Kuasa yang lebih luas kepada ketua audit negara mestilah diikuti dengan keadilan dalam proses pendakwaan. Apalah ada, apalah ertinya kuasa mengaudit yang begitu luas tetapi pendakwaan yang dibuat adalah secara terpilih. Pendakwaan terpilih hanya akan merosakkan lagi integriti dan kepercayaan rakyat dan dunia seluruhnya terhadap integriti dan sistem negara ini. Prinsip yang keempat, pindaan memberi ketua audit negara kuasa untuk membuat syur bagi menangani apa-apa ketidakaturan yang serius yang telah berlaku. Apakah yang dikategorikan sebagai ketidakaturan yang serius itu? Dalam hal ini dengan pindaan baru Ketua Audit Negara diharap dapat membuat syur, komentar dan cadangan terhadap FELDA, MAHB, KWSP dan Khazanah. Susulan audit terhadap badan-badan ini juga perlu dilaksanakan selaras dengan prinsip kelima dalam rang pindaan undang-undang audit 2024 ini iaitu melaksanakan susulan audit. Selari dengan pemberia, memberi perluasan kuasa kepada ketua audit negara, maka temeluh memohon audit dijalankan kepada kerajaan Malaysia dan kerajaan negeri yang terlibat kerana menafikan peruntukan kepada MP dan juga ADUN. Kemanakah peruntukan yang sepatutnya diberi kepada ahli parlimen dibelanjakan atau dilaburkan atau disimpan? Sekian, terima kasih. Terima kasih yang berhormat temeluh. Saya...